Cut. Pop cheese, pop cheese, tak cukup sebalang. Ya apa si Wan Zai nak wajah tu ni? Ha? Action.
Action. Tamil, okay? Sedih kan? Kau tengok yang dia edit nanti. Lagi sedih. Merontak jiwa. Ni tak sedih lagi. Ya, ni pun namanya berlakon. Ha. Ini. Ni baru namanya berlakon. Ni tak? Ha. Ini pelakon teater Aswara. Anak-anak Aswara. Hebat. Ni anak-anak UiTM. Apabila Aswara bertembung dengan UiTM, buka set. Ya, Aswara. Tengoklah siapa yang boleh beat acting kan. Season no? Dah keluar ke season no TV? Seriously? Season dah keluar lah TV? Ya? Yeah. Seriously? Dah keluar season? Wow. Okay, cool. Amirah Rusi daripada Aswara, Tami Moin daripada Aswara, Syafiqal daripada UiTM. Ni student director daripada ITM. Ni daripada ITM director kita, circuit writer daripada Convent Bukit Denas. Sudah terakhir daripada Convent Bukit Denas, tapi mahu berkeputusan untuk St. John. St. John, dia sedar yang hormon tu tak stabil sebenarnya. Ni gabungan Aswara, Aswara dan UiTM. Bila teaser memang pendek. Teaser dan pun teaser acah-acah. Okay, jom. Oh, lepas kita orang dekat sini, kita orang pergi ke lorong pula untuk tu scene. Action. Dah berapa ramai jantan bersusun jantan jumpa bercakap benda yang sama. Konon dia nak bawa Nok keluar, nak ubah hidup dia. Mana semua jantan tu sembang je, babe. Dia
ayah lah. Kau tahu tak, perempuan kau yang kau kejar-kejar ni, kau tahu tak siapa? Ha? Dia ni pelacur, eh pelacur, pelacur ni hina kau tahu. Mana ada orang suka pelacur? Maksudnya? Sekarang ni kau nak salahkan aku ke? Eh, kau lupa masa mula-mula kau jumpa aku, kau kencing aku, kau cakap mak kau tu cikgu sekolah. Eh, kau tengok mak kau tu cikgu sekolah, aku cakap. Perempuan tak belik macam kau ni, elok aku umbat longkap. Ha? Kan bukan sebab aku sendiri dapat kau juga dalam ni. Ha? Kalau bukan sebab aku yang titik kau jadi bapak ayam kau jual kau, kau tu sama darah dengan anjing kurap tu. Sama darah dengan kucing kurap. Masuki! Hei, Masuki, jaga mulut kau. Eh. Yang kau cakap kau anak aku tu, sebelum kau hambat kau keluar dari rumah ni, kau jaga mulut. Tapi nak aku panggil orang sebelah belasah kau pun nak kan? Dia setakat, hei kau! Kau bilang, no ni anak ayam aku. Aku tak sedia nak lepaskan dia. Ha? Tambah-tambah lagi nak lepaskan jantan kepada anak cinta dia. Sekejap, aku rasa kau tak ada hak nak tahan dulu. Aku takkan keluar dari rumah ni. Tak ada. Tak ada. Tak ada, aku tak ada tisu. Tak ada. Oh, sampai awal Mei. InsyaAllah, doakan. Semoga dipermudahkan. Baiklah. Selamat pagi, pergi beli. Di mana ada sini? Mana pergi pula? Kenapa last minute minta? Ada separuh tu dalam kan dah tak ada dah. Ya, ya. Betul dia kena tanah apa lah. Taruh semacam. Ini bukan mainan lah, katun lah. Mainan. Betul lah. Ini mainan lah. Tak ada benda galut tu. Sebab dia belajar berdiri tak. Ini tipu lah. Tengok tangan dia. Tangan dia tipu lah. Tapi bukan betul. Dia orang kata miss you. Kalau kabur miss you tu. Ji, Ji Zainal kira sama sayang dengan kau. Ji Zainal siapa Ji tu? Zainal bukan Ji. Ji Zainal, sorry. Ji Zainal pelakon handsome. Ji Zainal. Ya, ah. Salam. Pelakon handsome boy. Yang meraih undi sekarang ni. Pelakon salam handsome boy. Ji Zainal handsome, DJ sweet. Eh? Sesuai. Dia punya kalut tu kena. Nyo, hai EJ. Ni. Ni, hai ni. Nyo, hai ni. Wanda coffee. Nasi goreng. EJ, Nyo cakap mana nasi goreng? Ha? EJ cakap, Nyo, Nyo. Nyo. Nasi goreng. Kalau Nyo tak datang, tak buat segoreng. Kalau dia datang, goreng nasi balas.
Cepat Atik. Action. Peminat-peminat drama kita orang tau. Amin, amin ya rabbal alamin. Thank you Dan Sukri. Dan Sukri, thank you very much. Tapi pasal Sukri dia tak ada energy dah. Hilang energy dia. Dia ni hari ni dia perform. Almi Moin. The best performance ever. Abang orang syuting kat Taman Medan ke? Eh bukanlah, ni bukan Taman Medan. Ini Kampung Balu, Kuala Lumpur. Eh malam ni tak ada sesiapa nak hantar makanan ke? I need sandwich. Sandwich for supper. Memanglah tengok kuyup, tengok peluh. Macam mana orang bekerja tau, nak menghiburkan you all semua. Ha, keringat. Ha, melekat. Yes. Ha, bukan senang-senang nak berlakon ni. Nak lupa doktor kalau tak awal boleh datang. Keramat tak jauh pun. Memanglah keramat sebolah yo. Mailah sini. Any fans for Amy Moin? Amy Moin adalah bakal menjadi seorang antagonis Malaysia. Shooting tak sure lagi, maybe sampai pukul 1 ke 2 macam tu. Ya ke? InsyaAllah teaser kuat. Yes, please. Bagi trending cerita ni eh. Jangan lupa saksikan Mona Lisa juga. Tak, bagi trending cerita ni. Harap-harap ni cerita yang paling trending untuk Syafiqal eh. Ikut karakternya amat-amat different daripada cerita-cerita yang lain. Anda percaya? Kalau anda tak percaya, anda saksikan Nur Ramadan ini. Gembos daripada rumah ni. Okay, stay by. Okay guys, my handphone dah panas ni. Panas lah, bateri panas. Takut meletup pula IMAP 10 ni. So, we continue nanti ya, kat lorong nanti. Thank you, Ili Sarah. Thank you very much.
Okay, my pleasure. Okay, bye. Okay.